Ah, yeah, tapi sekarang ni sorry, sabar, sabar. Banyak orang laku ni. Sabar, sabar. Okey, kalau kau buka hari ni raya tadi. Main animals. You main animals. Pergi sekolah tak? Pergi. Ya, yeah, ayah dah ada. Ni ayah dah ada ni. Tengok tak meletup kat rumah? Kau jangan malukan kita orang, dik. Tengok. Ah, dah.